Sumbat apa orang? Hah? Sorang ke? Sorang. Pak Didak sorang ni nampak. Menjara lama, menjara baku lah ni mewah dah ada jamban ni. Boleh. Isnin ni buat. Lasa. Lasa tinggal 10. Rasa 4 sebulan penentuan. Boleh. Oh, geng-geng nak ni. Kena gantung. Satu berok. Satu lagi ayat pasir. Allah Muhammad.
Entah lagi. Ni, lihat. Kamera bengkit jahe. Beritahu lah. Malu. Nampu dalam YouTube je nak. Oh ni baju hak lepo buat ni. Ni pedio. Pedio. Berok keluar kena berok tak keluar je noh. Dak depa makan bagi berok pasal. Ya pedih. Tu, oprek lah depa ni. Kena berok tak keluar noh. Okey. Betul noh. Keluar bakar. Dalam usul tu. Ya ni tempat jumpa waris. Sain sek kita terang ni. Tempat jumpa waris. Kau pedih dalam pokok tu. Dalam ni usul-usul. Buat orang buat perut. Dia buat potong. Dia buat bedah lah. Mati kot ni. Gemuk lah. Kau kaya. Dia gemuk lah. Temakau ni. Dia lemuk je tengok. Ha, ni temakau lah. Dadah. Dadah. Macam-macam jenis. Tu tengok lah. Gemuk lah. Ni yang haram lah. Tak lah ni. Sanggup pun. Panas ni. Nak ni ni macam ni. Duit. Ini dia buka. Wang di sini lah kasut. Rumah kena tu sampah. Okey yang ni. Cepat. Cepat ni lah. Dalam ayam tu ni. Banduan belah dalam hak ni geng-geng ni. Banduan. Teh. Hello. Hello. Ni. Om tak kok bodoh. Oh. Johnny cermin noh. Hak ni tempat apa? Tak tahu. Tak tulis. Ini yang tahu. Jadi pun kau kita kau ni. Mupalah banduan. What is this? Yeah. This is taro. Entong. Wait lah. Gak. Resign. Tengok. Okay, yang ni has asak ni lah. Oh ni asak apa? Bom asak ni. Tak betul. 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 Tak betul.
kalau tak berubah hilang kok. Kalau tak lepas tak ni ya noh, temu duga tak lepas tak kena sebab. Nampak tu konti-konti. Mana? Boleh tengok napa oi. Tu, seksi banget. Oh nak. Dik. Penuh memori. Pandai ukiran banduan. Depa hajak lu nak buat ni noh. Doa tengok kreatif ni. Kalau kat sana buat besi wedding pun. Ya. Oi, ini arkitek ni, bandu arkitek ni. Arkitek punya ni. Oi, cantik-cantik apa masuk? Ini ada hak jenis gantung tak mati ke? Mati ya. Ada? Kau lah gantung-gantung duduk tahan-tahan tak mati di polpa. Ada? Gantung tali benang tak terang. Apa dia tu? Apa dia tu? Okey, ini baju uniform yang lama. Pada tahun 1970. Apa ngapa? Lah bocah, ngapa ya? Bocah, bocah ngapa ya? Bocah, ngapa ya? Lukisan panduan. Semua lukisan ini lukisan panduan. Of Australian jaws will drop. It's the mind-boggling, eye-popping, all new.
banyak.